Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua sihat. Saya Cikgu Siti Zarina dari SK Pendidikan Khas Selangor. Hari ini murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 1 menulis ayat tunggal. Tema buah-buahan. Tajuk salad buah apple. Kemahiran yang akan murid-murid belajar mengecam dan menulis ayat tunggal dengan betul. Sebelum itu, cikgu mahu ingatkan kepada guru-guru, ibu bapa dan juga murid-murid mesti mempunyai bahan rujukan seperti yang ditunjukkan. Terutamanya buku Bahasa Malaysia Kod Tangan. Cikgu juga mahu semasa pembelajaran pastikan murid-murid sentiasa memakai alat bantu mendengar kepada yang ada dan yang boleh digunakan lagi. Sediakan juga buku nota, pensel dan pemadam. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah nombor 1, murid boleh mengecam gambar dan ayat tunggal dengan betul. Nombor 2, murid boleh menulis ayat tunggal dengan betul dan tulisan yang kemas. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan belajar 4 perkataan. Pertama, nombor 1, salad. Nombor 2, buah apple. Nombor 3, basuh. Nombor 4, potong. Guru dan ibu bapa boleh membuat senarai semak perkataan yang telah dipelajari oleh murid-murid sebagai rekod. Murid-murid, sebelum kita mulakan pembelajaran kita, kita buat senaman jari bersama cikgu. Mula-mula, kedua tangan didepakan turun ke bawah dan tukar menjadi S genggam. Buka, gerak ke atas, tutup semula. Buka, gerak ke bawah. Teruskan buat sehingga 3 kali. Buka, atas, tutup. Buka, turun ke bawah, tutup.
Buka, gerak ke atas, tutup dan buka, gerak ke bawah. Selesai senaman jari, kita teruskan pembelajaran hari ini. Boleh? Cikgu mahu semua fokus betul-betul. Lihat dan cam gambar. Susun aktiviti dengan urutan yang betul. Tulis ayat tunggal berdasarkan gambar dengan betul. Baiklah murid-murid. Lihat gambar di sebelah cikgu. Cam gambar dan ayat tunggal yang ditunjukkan. Nombor satu, sediakan bahan membuat salad buah apple, iaitu buah apple, mayonis, pisau dan alas pemotong ya. Nombor dua, basuh buah apple bersih-bersih dengan air seperti dalam gambar di sebelah. Lihat ya gambar di sebelah tu. Nombor tiga, potong buah apple. Ingat ya murid-murid, bila potong buah apple tu mesti bersama ibu atau guru ya. Jangan murid-murid potong sendiri. Nombor empat, masukkan mayonis ke dalam buah apple dan gaulkan. Aktiviti seterusnya, susun gambar aktiviti dengan betul. Lihat gambar di sebelah cikgu. Yang mana satu gambar yang murid-murid mesti buat? Lihat betul-betul. Baiklah murid-murid, betulkah apa yang murid-murid jawab tadi? Betul. Nombor satu, sediakan bahan membuat salad buah apple. Nombor dua, basuh buah apple bersih-bersih dengan air. Nombor tiga, potong buah apple mesti bersama ibu atau guru. Nombor empat, masukkan mayonis ke dalam buah apple dan gaulkan. Sedapnya. Aktiviti seterusnya, tulis ayat tunggal berdasarkan gambar dengan betul. Lihat gambar yang ditunjukkan. Tulis nombor dengan susunan gambar yang betul.
Lihat gambar. Betul-betul. Kita lihat jawapannya. Betulkah apa yang ditulis murid-murid? Betul. Bagus. Pandai murid-murid. Salin semula ayat tunggal ya dalam jadual mengikut susunan nombor yang betul. Murid-murid, cuba lihat gambar di sebelah. Betul. Bagus, murid-murid. Pandai. Sekarang, latihan uji minda. Tuliskan nombor susunan gambar aktiviti. Padankan gambar dengan ayat tunggal yang betul ya. Lihat gambar di sebelah cikgu. Cuba murid-murid buat. Nanti kita semak jawapan bersama-sama cikgu. Cikgu beri masa 1, 2, 3. Sekarang kita simak jawapan. Nombor 1. Sediakan bahan membuat salad buah apple. Apa jawapan nombor 2? Mana? Nombor 2, basuh buah apple bersih-bersih dengan air. Rasa-rasa jawapan nombor 3 yang mana? Nombor 3, potong buah apple. Ingat, mesti bersama ibu atau guru. Nombor 4, masukkan mayonis dalam buah apple. Dan jangan lupa gaulkan. Aktiviti seterusnya. Tuliskan ayat tunggal dengan kemas. Baiklah murid-murid. Cuba murid-murid buat aktiviti yang cikgu tunjukkan. Tuliskan ayat tunggal mengikut gambar yang ditunjukkan. Boleh, murid-murid? Kita simak jawapan ya. Rasa-rasa ada yang betul. Seronok belajar dengan cikgu ya. Kita teruskan aktiviti lagi. Padankan gambar yang dipotong. Cari mana gambar yang betul. Potong dan sambung dengan gam ya. Ingat murid-murid. Gunakan gunting semasa ada guru atau ibu ya. Gambar nombor 1 sesuai dengan gambar nombor berapa? Cuba lihat.
Betul, pandai. Gambar, nombor. Apa yang ditunjukkan di sebelah cikgu? Nombor 6. Potong. Gunting. Tampal sambungkan. Gambar nombor 2. Rasa-rasa mana? Mana yang boleh padan? Betul lagi. Gambar nombor 8. Bagaimana pula gambar nombor 3? Boleh pilih mana? Lihat betul-betul. Ya, betul. Nombor 5. Pandai murid-murid. Sekarang, gambar nombor 4. Terakhir. Mestilah ada satu saja. Betul. Nombor 7. Pandai murid-murid. Latihan seterusnya. Tuliskan perkataan yang betul pada tempat kosong dalam ayat yang ditunjukkan. Ada pilihan jawapan dan gambar. Baca betul-betul dan jawab. Nombor 1, gambar. Sediakan bahan. Lengkapkan ayat. Apa ayatnya? Sediakan bahan. Membuat tempat kosong buah apel. Lagi, cuba lihat. Nombor 2, gambar. Basuh buah apel. Ayatnya bagaimana? Tempat kosong. Buah apel. Bersih-bersih. Dengan tempat kosong. Boleh? Jawab. Seterusnya. Nombor 3. Gambar potong. Potong buah apel. Lihat ayatnya. Potong buah apel bersama tempat kosong atau cikgu. Nombor 4. Gambar masukkan mayonis dalam buah apel. Lengkapkan ayatnya. Masukkan mayonis dalam buah apel dan tempat kosong. Baiklah murid-murid. Cikgu beri masa ya. Bolehkah murid-murid jawab? Senang saja. Kita lihat. Boleh? Kita simak jawapannya ya. Nombor 1, gambar sediakan salad. Lengkapkan ayatnya. Sediakan bahan membuat salad buah apel. Betul. Nombor 2, gambar basuh buah apple. Lihat ayatnya. Basuh buah apple bersih-bersih dengan air. Pandai. Nombor 3, gambar potong buah apel. Ayatnya,
potong buah apple bersama ibu atau cikgu. Terakhir, nombor 4. Gambar masukkan mayonis dalam buah apple. Lengkapkan ayatnya. Masukkan mayonis dalam buah apple dan gaulkan. Semua jawab betul? Pandai, bagus murid-murid. Baiklah, murid-murid. Cikgu ada sediakan aktiviti tambahan untuk murid-murid buat bersama guru atau ibu bapa di sekolah dan di rumah. Koyakkan kecil-kecil kertas warna dan tampal kertas warna pada gambar yang ditunjukkan dengan kemas. Apakah gambar itu? Ya, itu gambar salad buah apple. Selepas kita buat aktiviti itu, murid-murid mesti tulis ayat tunggal dalam bentuk karangan berperenggan. Ingat, mesti tanya guru atau ibu bapa jika tidak faham. Baiklah, murid-murid. Sekarang, cikgu akan ulang semula apa yang telah kita belajar. Perkataan apa yang telah kita belajar tadi? Lupa. Perkataan salat. S-A-L-A-T. Salat. Buah apple. B-U-A-H. E-B-A-L. Buah apple. Basuh. B-A-S-U-H. Basuh. Potong. P-O-T. O N G, potong. Guru atau ibu bapa, jangan lupa senarai semak di sebelah cikgu. Mesti ditandakan jika murid-murid, anak-anak dapat cam, berisyarat, mengeja dan tulis dengan betul. Ingat ya, guru dan ibu bapa. Sekarang selesai sudah pembelajaran kita hari ini. Nasihat cikgu nombor 1, murid-murid mesti hormat kepada ibu bapa dan guru-guru ya. Nombor 2, murid-murid mesti rajin mengeja, berisyarat, menyebut siapa yang ada suara tu sebut dan membaca buku, surat khabar dan lain-lain bahan bacaan, ya? Nombor 3, murid-murid mesti selalu berdoa kepada Tuhan supaya ilmu atau pelajaran boleh faham dan ingat
Murid-murid. Bagus murid-murid semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye-bye.